Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama kami di Sipo. Bersama saya Zaki pada minggu ini. Mari kita mulakan berita pada minggu ini. Jumlah jemaah haji dari Malaysia yang dibenarkan mengerjakan rukun Islam kelima itu di Tanah Suci pada tahun ini ialah sama 14,306 jemaah. Renungkan perkara itu Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hari Orang Enggak Agama Dato' Idris Ahmad berkata Jumlah yang dibiarkan tahun ini Merupakan 45% daripada kuota tahunan Iaitu sebanyak 31,600 Menurutnya peratusan itu Adalah sama bagi semua negara Di luar Arab Saudi Idris memberitahu selain Berusia bawah 65 tahun Dan tiada penyakit kronik Kerajaan Arab Saudi Mensyaratkan akan jumaat untuk mengungkapkan keputusan ujian negatif ujian negatif cari tak time visa reverse transcription polymerase chain reaction rt pcr dalam masa 72 jam sebelum berlepas mengakan suntikan vaksin covid-19 dan mempunyai CJ vaksin covid-19 katanya pada musim haji tahun ini kajian amsadi hanya menggunakan sebanyak 1 juta jemaah iaitu hanya 40 patas jemaah berbanding 25 juta dari tahun 2019. Jadi tu kita nak terima kasih kepada kerajaan Saudi dan dengan jumlah kuota yang diberikan kepada jemaah haji di Malaysia. Biar kita tahu itu adalah sebab penyayang dan sebagainya nak berjaga-jaga bagi memastikan kesihatan jemaah di seluruh negara. Sementara itu, Edis memaklumkan teman dia akan mengeluarkan surat tawaran bagi yang jemaah bagi kepada bakal jemaah haji dalam masa dekat bakal jemaah yang dibila diminta untuk membuat pengesahan kesihatan dan menjawab surat-surat tawarkan dengan kata seger, seger. bakal jemaah juga diminta untuk bersedia dengan dokumen-dokumen berkaitan jelasnya Polis Diraja Malaysia PDRM menuliskan percayaan bagi 130 tahunan warga Rohingya yang masih bebas selepas insiden lolos dari depo imigresen sementara lalu pada Rabu. Ketua Polis Kedah, Komisioner Wan Hassan, Wan Ahmad memaklumkan kesemua mereka terdiri daripada 99 lelaki dewasa, 21 perempuan dewasa, 5 kanak-kanak lelaki dan 5 kanak-kanak perempuan. Tampaknya setakat awal pagi tadi, sama 3.08, tahanan telah dicubai semula termasuk 6 yang mahu ketika melintas lebuh Dua tahanan pulih mengalami kecederaan dan menerima rawatan di Hospital Sungai Bakap dan Hospital Seberang Jaya. Biar dalam pada itu, berkata tahanan yang tidak berkandiri serta yang dijumpai telah dipindahkan ke empat depo tahanan berasingan. Sama empat, satu sebab empat, empat tahanan telah dipindahkan ke depo semuanya setengah, melibatkan 83 wanita, 57 kanak-kanak lelaki dan empat kanak-kanak perempuan manakala yang dipindahkan ke tempoh tahanan lengkap melibatkan 100 tahanan lelaki. seramai 104 lagi tahanan lelaki dipindahkan ke depo macam Umbo. Manakala lelaki 68 lelaki dan 32 kanak-kanak dipindahkan ke depo tahanan Bukit Jalil. Pada apa Wan Hassan memalukan ibu pejabat polis kuanti jahat IPJ Kedah dan Pulau Pinang. Wan Hassan masih, masih telah menunggukan 6 pasukan cantas. Mungkin membuat bagi 171 tahanan yang masih bebas. Beliau dalam pandang itu menghasilkan orang ramai agar tetap berhati hati dan melaporkan kepada polis jika terjumpa sakit paki tahanan imigresi yang masih bebas. Okay, mahkamah seksyen memberi amaran kepada orang ramai agar tidak membuat sebarang komen di media sosial berkaitan pembicaraan kes pengambayar dan mengayangnya memperhampirkan si memajuk sindun daun dikenali sebagai bela yang sedang berlangsung ketika ini amar ini telah dikeluarkan oleh Hakim Izzam Sanusi selepas timbalan berdaulat raya di PP No Azizah Mohamad. memaklumkan kepada mahkamah bahawa orang ramai masih membuat antara di media sosial menghubung kes tersebut seperti Justice for Bella dan Justice for Vela macam macam mustahil di dunia ini kalau sama itu dipanggilkan oleh peguamnya dilantik tunggu mahkota Johor tunggu Ismail Ibrahim Datuk Bali di Sing Sido memberitahu harta-harta papi melibatkan officers of the court. Mahkamah aku dengan semua rakyat Malaysia mempunyai hak kebebasan suara namun mahkamah menyiapkan dapat, terdapat terdapat undang-undang yang kuat kuasa yang boleh dikenakan terhadap mana-mana individu yang mengubahkan kenyataan melapau dalam penulisan atau komidas sebagainya. Sekiranya berlaku perkara tersebut, DGP boleh mengambil tindakan sewajarnya. Izzah Mohan Ambas dan saksi pun belum selesai termasuk saksi kelima Yasmina ha. Mahmu yang tidak ada pada Kamis kerana tidak sihat. Namun ada sudah komen-komen yang melampau. Menurutnya pembicaraan masih lagi berjalan dengan dan terdedung masih belum diputihkan bersalah. Dalam masa itu beliau memberitahu mahkamah mengambil maklum tentang balisi di mana perkara itu telah melihatkan officers of the court. Kes itu, beliau mengarahkan bayi sang pendakwaan untuk mengambil tindakan pendakwaan ke atas mana-mana individu secara spesifik dengan mewujud kepada kenyataan yang dikeluarkan. Selain empat program yang dilatih oleh TMJ, ahli Dewan Negara, Senator Datuk Bas Adi Barakzi, Tua dan Presiden pada Khamis petang pemerhati. Terdahulu rumah bonda Siti, terdahulu pengasas rumah, bonda, sorry, Siti Bainal Abdul Razali 30 mengambut mengaku tidak bersalah atas dua perjuruhan iaitu mengambai dan menganyai remaja perempuan berkenaan sehingga menyebabkan mangsa mengalami kecederaan fizikal dan emosi. Dia didakwa melakukan perbuatan itu di sebuah kondominya di orang antara playboy dan judi pada 21. Pertuduhan di terhadapnya dilakukan mengikut seksyen 311 1A-1-A fakta kanak-kanak 2001 yang membawa kurang maksimum perjalanan 20 tahun atau dari 50 ribu ringgit atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Anda sedang mendengar atau menonton aku dengan dari simpul tak berita tidak sebelah anda. Dan sebelum kita lanjutkan berita pada minggu ini, kita ada pengumuman khas di akhir berita ini. Kami sambung berita, kami sambung dengan berita lagi Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lengit Dato' Dr. Muhammad Puat Zaki Latif sebagai speaker Dun Johor pada sesi persidangan pertama di Negeri Johor yang ke-15 hari ini. Jalan nama Muhammad Puat dikemukakan Menteri Besar Dato' pun Hafiz Ghazi dan disokong Adun Pulau Kasak Dato' Zahir Sarif. Muhammad Puat dalam ucapan rasmi selepas mengangkat sumpah mengucapkan terima kasih atas kepercayaan yang diberikan menteri besar katanya beliau berjanji untuk memimpin amanah yang diberikan dengan sungguh-sungguh dan penuh dedikasi mau mengakuan 64 tahun menggantikan Suhaizan Hayat dari Parti Amanah Negara yang memegang jawatan itu sejak 2018 hingga tahun 2021 sebelum Perdana Raya Negeri Jawa yang menyaksikan Baisan Nasional memenangi 40 kursi Muhammad Puan adalah ahli majlis kerja tertinggi UMNO tak pernah menjadi ahli Paling batu pahat Selepas kursi tu dibenang Kursi tu Menang kursi tu Sorry Pada pelanggan umur ke-12 Word tu Beliau tu Pernah menjadi timbal menteri Pelajaran dari 2009 hingga 2013 Sebelum so, kami Di Peter Hanya minggu ni Saya nyuruh Kemudian mula-mula ni Kami kena aktif saya sibuk dengan sosial yang baru dan lain-lain lagi dan kami terpaksa abaikan pas pertama seperti rancangan baru si Pahal Ramadan dan sekian itu sahaja. pada minggu ini berita dicunting oleh saya sendiri kalau kami di Central Info yang boleh berikut kami serta di Jepang kira tahun pertama sifu sungguh masih kepercayaan anda rahmat yang berkah আছালকাত